Hari ini genap 35 tahun selepas perlawanan kelayakan Piala Dunia 1985 dulu, Coach. So, Coach, mungkin Coach Zainal dan Coach Dolah boleh kongsikan sikit momen ketika perlawanan kelayakan Piala Dunia 1985 dulu, Coach. Sebab masa tu first time dalam sejarah kita bermain dengan penyokong 80,000-90,000 lah. Selama ni kita bermain 40,000-50,000 aja, tapi itulah sejarahnya. Dan kita bermain sebagai pembukaan untuk Padang untuk Olimpik 88 tu. Kita jadi kira merasmikan Padang tu lah. Dan sebab itu dan perlawanan tu amat penting. Saya dengan Zainal tidak kejap ke toilet. Dan rasa gemuruh lah. Dan kat situ memang arwah putar dan dekat tenang, jangan risau, main aja, tak ada apa yang nak perlu kita risaukan, kita just fokus pada game aja. Itu pesanan yang terakhir daripada arwah. Kalau itu pesanan terakhir daripada arwah, mungkin momen dalam perlawanan ataupun luar perlawanan yang tak dapat dilupakan oleh Coach Zainal dan Coach Dolah sendiri? Bagi saya, tahun 85 itu selepas arwah Mokhtar bersara daripada peringkat antarabangsa, saya kembali ke pasukan Selangor bermain dengan arwah Mokhtar tahun yang sebikutnya 86 di Piala Malaysia, dan di situ kami juara dan saya bermain pasangan dengan arwah Mokhtar dan telah menjadi mendapat penjaring gol terbanyak bermain dengan beliau di pasukan Selangor. Dan lepas perlawanan akhir tu, beliau telah memberitahu saya, ketika itu kami lawan Johor. Dolah bermain untuk Johor dan Dolah skor gol yang pertama, Johor menjuali 1-0. Dan selepas 86, nak masuk 87, arwah memberitahu saya bahawa beliau suruh saya cari pengganti beliau. Kerana beliau dah tak tahan, dah penat dan nak berhenti peringkat kebangsaan pun. Mana domestiknya game Piala Malaysia. Jadi saya kenalkan dengan arwah Mokhtar bahawa saya berminat nak main dengan Dolah di Selangor dan beliau kata bagus, itu cadangan yang baik. Dan seterusnya, tahun 87, Dolah datang bermain di Selangor. Ketika itu arwah Mokhtar masih lagi guide kami berdua. Beliau menjadi pemain simpanan kepada kami berdua. Jadi banyaklah jasa-jasa beliau kepada gandingan saya dan Dolah. Saya semasa itu, Coach Zainal ada beritahu saya lah pasal apa yang kalau apa Zainal nak cari pasangan yang terbaik, jadi arwah yang beritahulah, betul, dapatkan Dolah Salih, kau itu ada pasangan ideal yang apa yang sepatutnya kau carilah, kau dapatkan. Itulah kata-kata tu yang Zainal nak beritahu pada saya lah masa tu. Ya, betul. Coach, mungkin selain daripada aktiviti bola sepak, bermain sekali dalam padang, ada tak aktiviti lain luar padang yang Coach berdua tak dapat melupakan momen tu dengan arwah Datuk Mokhtar Dahari? Arwah Mokhtar ni kita nampak dia serius dan dia begitu serius. Muka dia semua orang takut. Kami pun takut dengan dia. Dan satu pemain contoh yang harus diikuti, sungguh berdisiplin di luar padang. Tetapi bila penghujung arwah Mokhtar telah berada di dalam golongan kami yang muda-muda. Masa itu kami masih muda dan pemain yang senior cuma arwah Mokhtar, Arumugam dan Datuk Soshinaan. Tapi arwah Mokhtar lebih bersuka bergaul dengan saya, Dolah. Jadi di situlah kami mula start mengajar beliau berjenaka, berseloka, dan arwah Mokhtar pun seorang yang begitu mesra lah. Kalau tengok muka dia garang, di luar dia pun seorang yang suka bergaul dan kelakar. Memang saya kurang sedikit dengan arwah sebab apa, saya daripada Johor. Tapi bila saya bercampur lah daripada national team dengan Selangor, dia agak friendly lah bagi saya. Dia memang apa, kalau kita nak borak dengan dia pun, selalunya kalau saya dengan Coach Zainal, kita borak kasar.
mulut masing-masing kan kasar. Tapi bila kena dengan dia je, terpaksa lembut yang kita cakap. Sebab apa, saya anggap dia seorang yang warak lah. Salah satunya walaupun apa tu, saya tengok masa tu kita muda-muda masih ligat juga. Tapi saya tengok Arwah Mokhtar ni, walaupun dia pemain apa yang terkenal apa semua, tapi dia, saya nampak dia warak lah dalam segi warak dan disiplin. Disiplin dia. Coach, mungkin coach boleh apa ceritakan sikit tak bila first time main satu padang dengan Arwah Datuk Mokhtar Dahari, mungkin macam mana coach rasa ataupun first time jumpa dia, mungkin terpegun ke? Yalah, dapat main dengan Arwah Datuk Mokhtar Dahari kan? Saya boleh katakan rapat dengan Arwah Mokhtar sebab daripada kecil lagi kami satu kampung. Arwah Mokhtar duduk di Keramat, bekerja di PKNS, abang saya bekerja di PKNS. Umur saya 12 tahun saya dah mengenali Arwah daripada kecil, dan kadang-kadang pernah bermain di kampung mengenali dia. Tetapi Arwah lebih pada abang saya Hanafiah dan Khalid, dan saya tak sangka saya dapat dapat tunjuk ajar yang baik daripada Tan Sri Gani Mihak, dan dapat bermain bersama Arwah Mokhtar. Itu adalah satu dream bagi saya, dan saya selesa dan sesuai dengan Arwah sebab saya dah mengenali beliau dan dapat bermain bersama beliau. Kali pertama saya bermain bersama beliau itu saya dipanggil, di-call up oleh Bermain Selangor tahun 1980. Tahun 1980 dan bermain dengan beliau tahun tu, dan Selangor tiap-tiap tahun masuk final. Hinggalah saya berhijrah, saya nak tukar angin, saya berhijrah ke Pahang tahun 83, dan Arwah Mokhtar menasihati saya lah. Ada yang pro and con, pergi atau tak. Tetapi Alhamdulillah saya cakap saya akan pergi, saya akan kembali kerana saya nak curahkan ataupun cari pengalaman di luar, kerana pasukan Selangor terlalu kuat ketika itu. Jadi Alhamdulillah saya dapat kembali dan bermain dengan beliau, dan beliau memuji saya, dan terus kami bermain bersama. Saya sebenarnya banyak bertentanglah dengan apa masa tu saya bermain dengan pasukan Johor. Jadi memang banyak bertentanglah, tapi bila saya apa pertama kali dapat bersama itu, iaitu masa apa Piala Dunia tu, saya macam iya ke aku ni kan, dapat dengan seorang apa main dengan Arwah Mokhtar yang orang memang sanjung lah kita tu, dan macam tak percaya lah saya. Jadi macam balik cerita aku main dengan Arwah Mokhtar lah sekali partner tau, macam gitu dengan Zainal, kita bertiga lah. Jadi macam saya balik tu, saya bercerita dengan kawan-kawan lah. Macam bangga lah, kira bangga lah. Okay, coach, mungkin kita imbau balik lah. Apa perlawanan kelayakan Piala Dunia tahun 1985, Malaysia menentang Korea Selatan, tewas 2-0 coach. Itu merupakan apa perlawanan terakhir. Mungkin time tewas 2-0 tu, ada tak Arwah Mokhtar macam memberi lagi semangat dekat junior-junior dia macam Coach Zainal, Coach Dola, supaya jangan putus asa ke? Memang Arwah Mokhtar yang pertama, beliau terima panggilan itu bermain dengan pasukan yang sedia ada ketika itu, dan beliau tahu dan beliau percaya pasukan ini boleh dikatakan mempunyai masa depan yang baik ketika itu. Jadi beliau datang bermain, dan selepas perlawanan itu sudah tentu kata-kata semangat untuk meneruskan, walaupun kami begitu sangat kecewa kerana itulah saat yang paling dekat Malaysia ingin ke Piala Dunia ketika itu. Memang dekat sangat. Ramai yang tidak ketahui, dan juga ada juga ramai yang kata memberitahu bahawa pasukan itu adalah pasukan lain, tetapi pasukan inilah kami, Dola, Arwah Mokhtar dan lain-lain adalah paling hampir sekali untuk melayakkan diri ke dunia. Dan seterusnya selepas tewas di Korea, memang kesedihan berlaku di sana. Jadi sebagai seorang abang dan pemain senior, Arwah memberi terutamanya semangat kepada saya dan Dola untuk menerus, dan beliau memberitahu bahawa saya dan Dola lah akan membimbing
lama pasukan kebangsaan. Ada saya lepas perlawanan, kalau tak silap saya, kita sedih lah. Macam-macam, memang frust gila lah. Kan? Tapi saya tahu, saya masih ingat lagi lah. Muktar datang kat belakang, tepuk badan saya lah. Jangan risau, cakap kan, awak masih muda lagi. Kan? Masih panjang lagi masa. Itulah kata-kata itu je yang saya dapat daripada Arwah.